Baik. Kita balik lagi pada ayat 194 di tengah-tengah. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Tengok bantuan Allah kepada Rasulnya khususnya dan kepada orang mukminin amnya pada umatnya. Allah mendedahkan apa yang ada di sebalik dada orang munafik. Jadi perkataan mereka tadi cantik, baik perkataannya, tapi sebenarnya hati mereka, jiwa mereka tidak seperti mulut mereka. Dan tidak ada yang tahu tentang isi kandungan hati seorang manusia kecuali hanya Allah. Innahu alimun bidzatis sudur. Kita hanya menghukum apa yang nampak, yang jelas, yang zahir. Urusan hati itu urusan Allah. Tapi Allah memberitahukan kepada Rasulullah SAW khususnya dan umatnya apa sebetulnya yang ada di sebalik dada mereka. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Soalnya itu tadi surah, saya sudah singgung tadi surah 63 ayat yang keempat, hendaknya orang mukmin jika berhadapan dan menemui orang-orang munafik, fahdharhum. Itu surah 63 ayat 4 tu. Fahdharhum. Waspada. Jangan terjerat. Nah, seorang mukmin itu perkataan dan apa yang ada dalam hatinya sama. Kerana yang keluar dari mulutnya dia menggambarkan apa yang ada dalam hatinya. Ya, kalau hatinya bersih, apa yang keluar dari mulut pun baik. Sadida kan? Qaulan sadida, qaulan karima, qaulan ma'rufa, qaulan maisura, qaulan baligha. Apa yang keluar dari mulutnya semuanya baik belaka. Begitulah sikap orang mukmin. Kalau orang munafik, kama qala Rasulullah, idza hadatsa kadzaba. Kalau cakap dia bohong. Dan semalam sudah dihuraikan oleh Dr. Abdul Yasin, demikian juga Ustaz Hasriza. Dan malangnya pembohongan, berdusta dan berbohong sudah jadi normal di kalangan umat, sebagian umat Islam. Berbohong itu sudah normal. Yes. Apalagi ada yang menjustifikasi bohong sunnah, lagi makin menjadi-jadi. Na'udzubillah. Ada lagi ayat yang lain. Suatu kebohongan apabila diulang-ulang, maka ia akan jadi kebenaran. Ini satanik verses, bukan daripada Al-Quran. Na'udzubillah min dzalik. Itu perkataan daripada syaitan yang ditulis oleh Salman Rushdie. Na'udzubillah. Na'udzubillah min dzalik. Nah, sementara Rasulullah menyatakan iyyakum wal kadhiba. Riyadhus Shalihin volume pertama dalam bab as-sidqu atau dalam hadis 40 Nawawi. Jauhkan diri kamu dari berbohong. Kerana pembohongan akan membawa ke mana? Yahdi ilal fujur. Dosa, dan kemudian akan membawa ke dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Tapi macam sudah normal dah orang berdusta. Ustaz Hasriza semalam bagi tahu ya di mana, di Island. Perdana Menterinya hanya sekedar dia apa? Belum disahkan, hanya sekedar disyaki ia menerima rashwah, ada dalam akaun dia 30.000 euro. Orang bertanya, ternyata dia menafikan, rupanya didapati bohong. Lalu ahli partinya
Kamu pilih satu, you yang resign atau kami yang resign. Kenapa kami tidak mau punya pemimpin yang disyaki berbohong? Baru hanya disyak. Jadi rupanya integriti mereka lebih tinggi. Padahal mereka itu orang musyrik, orang kafir. Kan aneh bin pelik dunia ini. Orang yang mengaku dirinya muslim malah justru hari-hari itu. Seperti dulu ya, alhamdulillah mungkin dia sudah taubat. Saya sudah sebut Menteri Penerangan Indonesia di zaman Soeharto, 20 tahun jadi Menteri Penerangan. Namanya Harmoko. Orang Jawa Tengah, Jawa Timur. Harmoko. Hari-hari mesti omong kosong. Harmoko. Hari-hari mesti omong kosong. Nah, jadi berbohong itu sudah norm dan diterima. Sudah diterima. Akhirnya akan berlaku orang yang bercakap benar akan apa? Dianggap berbohong. Si pembohong dan si pendusta dianggap ini bahaya. Kalau sudah berlaku macam ini, memang kucar kacir. Nabi menyatakannya 15 abad yang lalu dalam hadis futuristik. Anda sudah beli kan, beli buku itu 40 hadis peristiwa akhir zaman kan? Sudah beli. Akan datang satu masa orang yang jujur dianggap gila. Orang yang berbohong pula, subhanallah, dianggap benar. Sudah berlaku. Na'udzubillah min dzalik. Maka hati-hati, waspada. Nah, jadi itulah karakter orang munafik, nifaq i'tiqadi. Dalaman dan luaran berbeza. Bersyukurlah kepada Allah kerana Allah mendedahkan. Dan Nabi kita SAW menyatakan dalam hadisnya tadi, bila bercakap bohong, bila berjanji mungkir, bila dibagi amanah dia tidak amanah, pecah amanah. Yang keempat, apabila ia berbeza pendapat maka dia melampaui batas terhadap lawannya itu. Kalau kata Rasulullah SAW, kalau empat-empat ni ada, berubah dari munafik amali kepada munafik i'tiqadi. Na'udzubillah. Kalau empat-empat ni ada, menjadi munafik khalis, genuine munafik. Na'udzubillah minan nifaq. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, apabila beliau berjumpa dengan Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu. Kita tahu Hudzaifah bin Yaman adalah pemegang rahasia umat ini. Tidak ada benda yang rahasia yang tidak kecuali diketahui oleh Hudzaifah dari Rasul. Dia setia usaha sulit Rasul. Di antara benda yang dirahasiakan ialah senarai nama-nama orang munafik di Madinah. Dan Umar ibn Khattab bila berjumpa dengan Hudzaifah bertanya, "Wahai Hudzaifah, dalam banyak-banyak orang yang tersenarai orang munafik di Madinah, ada tak nama air di situ?" Nama aku tercatat. Padahal beliau sudah mendapat confirmation dari Rasulullah. Salah seorang dari 10 para sahabat yang mendapat confirmation dari Rasul bahawa mereka akan dimasukkan ke dalam syurga Allah adalah Umar. And yet masih bimbangkan ke atas dirinya kalau masih ada sifat nifaq. Ini mengisyaratkan ketinggian ilmu, iman, ketakwaan Umar. Bagaimana dengan kita? Ada pernah bimbang? Tidak. Waspada ke pun apa ke atas munafikan pun tidak ada. Tak ada apa-apa. Semuanya sama aja. Maknanya mati itu. Jiwa ini mati. Kalau jiwa hidup dia hassas, sensitif. Kalau iman ini ada, mantap, dia suka kepada, dia berwalak kepada orang mukmin. Okey, dia akan berbarok kepada orang fasik, orang munafik, orang kafir, orang musyrik. Tapi nampaknya kita dapati jiwa kita ni semuanya all in one, sama. Na'udzubillah. Lebih teruk lagi kalau bangga dengan kemunafikannya.
Na'udzubillah. Ada orang yang mengaku, akulah orang munafik itu, kata. Astagfirullah. Min kulli dhanbi. Na'udzubillah. Allahumma inna na'udzubika minan nifaq. Kita berta'awudz kepada Allah daripada sifat nifaq itu, ya. Na'udzubillah min dzalik.